Biak. Uma. Biak. Adik, tak sampai, Adik. Macam ni. Adik. Kamu duduk tengah. Kenapa? Masuk dalam. Yes. Ah, Rizky dekat. Yes. Go, go. Masuk kali. Ambil bola dulu. Ambil bola dulu. Good. Okay. Masuk kali. Adi, atas. Ancah. Pergi tangkap. Cepat.
Boleh lah, boleh lah. Masuk, masuk. Ambil bola, Anas. Jangan bagi lepas. Okay. Go!
Go, go, go. Ah, pergi, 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 pergi. Jangan tengok luar, main! Dan, gerak sikit, Dan! Good! Ambil bola! Okey! Jaga orang! Oh, please. Cepat! Ayah! Okay. Adian, cepat Adian! Ali! Adian, kuat! Amsyar, biar, biar! Oh, sedap! Adik! Adik, kena bola! Amsyar, go first! Good, good! Depan dia! Main! Yes! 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 Okay, good! Dan, lari sikit. Hey!